Pusat Anak Permata Negara Permata pertama di Langkawi akan dibuka pada 19 Februari ini. Ia merupakan pusat keempat yang dibuka di Kedah selepas Kuala Ketil, Pokok Sena dan Yan. Terletak di Kompleks Lembaga Pembangunan Langkawi Lada, ia dilengkapi dengan pelbagai kemudahan untuk kanak-kanak menjalankan aktiviti. Pusat pengasuhan dan pendidikan awal kanak-kanak berusia antara 1 hingga 4 tahun itu dibuka pendaftarannya mulai 13 Februari lalu. Sehingga kini lebih 60 kanak-kanak telah pun mendaftar di Permata Langkawi dan ia dihadkan kepada 100 orang sahaja. Mereka bakal mengikuti kurikulum pertama Permata Negara yang memfokuskan kepada perkembangan kanak-kanak secara holistik dalam kemahiran kognitif, sosioekonomi, emosi, komunikasi dan fizikal. Majlis perasmiannya hari ini akan disempurnakan Datin Paduka Seri Rosmah Mansor, isteri Perdana Menteri, merangkap penaung program Permata.